الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك، الله ربنا هو الإله. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Alhamdulillah penjelasan daripada Sang Mahfuz berkaitan tentang talqin sudah jelas dengan dalil dan nas dia. Jadi berbangkit lagi di kalangan kita umat Islam kekeliruan juga yang ditimbulkan tentang berkaitan tentang bacaan tahlil. Mana asal usulnya dan mengikut pahaman Wahabiyah, dia adalah bid'ah yang sesat, tidak wujud dan tidak pernah dilakukan oleh para sahabat bersama Rasulullah. Jadi minta Ustaz Mahfuz menjelaskan tentang kedudukan bacaan tahlil itu sendiri. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada soalan yang diajukan tentang amalan tahlil yang dianggap juga sebagai amalan yang bid'ah sesat oleh kaum Wahabi. Jadi kalau orang ahli sunnah bila berlaku kematian, maka mereka akan berhimpun membacakan tahlil. Adapun orang-orang Wahabi bila datang kematian, maka mereka sikmolah amalan tahlil. Jadi bagaimana pandangan para ulama berhubung tentang masalah tahlil yang dibacakan di negara ini dan khasnya di negeri Sarawak yang diamalkan 7 hari selepas daripada kematian, lepas tu 20 hari dan kemudian 40 hari dan kemudian 100 hari dan kemudian haul pada setiap tahun. Jadi bagaimana pandangan ulama tentang perkara ini? Jadi amalan yang dilakukan ini memanglah tidak terkenal pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebenar-benarnya banyak juga amalan-amalan yang tidak dilakukan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dilakukan pada zaman sahabat. Jadi kalau dikatakan semua apa yang Nabi tidak lakukan sebagai bid'ah, maka para sahabat melakukan bid'ah. Jadi kamu sudah menuduh para sahabat melakukan bid'ah. Dan juga banyak amalan-amalan yang tidak dilakukan pada zaman Nabi dilakukan oleh para tabi'in dan para tabi'in. Dan orang-orang Islam di kalangan para ulama menganggap amalan-amalan yang baru itu tetap dianggap sebagai amalan yang baik, tidak dianggap sebagai amalan yang bid'ah, yang sesat. Seperti mengadakan sembahyang tarawih jamaatan secara berjamaah sebulan penuh. Ini tidak dilakukan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengadakan sembahyang Jumaat lebih daripada satu buah masjid di satu kawasan. Artinya ta'addudul Jum'ah, berbilang-bilang Jumaat di satu kawasan. Satu kawasan ada 2 masjid, 3 masjid, 4 masjid, 5 masjid. Ini tidak berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama memperakui amalan itu sebagai dibolehkan walaupun tidak berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghimpunkan Al-Quran menjadi satu mushaf juga tidak berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berlaku pada zaman Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, juga merupakan amalan baru. Dan azan Jumaat 2 kali yang berlaku pada zaman Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, yang juga tidak berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi amalan-amalan yang seumpama ini walaupun tidak berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi tidak bertentangan dengan ajaran Islam, tidak bertentangan dengan nas Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimanakah pandangan ulama dengan mengadakan perhimpunan bila berlaku kematian?
sebagaimana diamalkan di negeri Sarawak selepas daripada kematian 7 hari, 20 hari, 40 hari dan seterusnya. Jadi hal ini ada didatangkan dalam kitab ulama kalam daripada Al-Imam Asy-Syaukani. Apa kata beliau? Adat yang biasa berlaku di negara-negara Islam, berhimpun di mana-manalah, di rumah atau di masjid untuk membaca Al-Quran ke atas orang yang mati, itu adalah merupakan allati lam tarid fi syariah, tidak tersebut dengan jelas dalam syariat. La syakka in kanat khaliyah an ma'siyah, tapi tidak ada perlakuan maksiat di dalamnya dan tidak ada kemungkaran berlaku padanya. Fahiya jaizatun, maka adalah hukumnya harus. Kalaulah selepas kematian ada perhimpunan ataupun ada majlis keramaian, tapi di dalamnya itu dilakukan perkara-perkara yang mungkar seperti nyanyian, lagu, ataupun melakukan perkara-perkara yang bertentangan dengan syarak, maka itu barulah dilarang. Namun sekiranya amalan itu tidak ada sesuatu yang bersifat mungkar dan maksiat, maka adalah dihukumkan sebagai harus. Bahkan amalan itu adalah tahsil ta'ah, katilawah. Amalan itu adalah merupakan amalan yang boleh mendatangkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti membaca Al-Quran. Bacaan Al-Quran memang disuruh. Lebih-lebih lagi bacaan Al-Quran yang maj'ulatun lil mayyit, yang ditujukan kepada orang yang mati, maka itu adalah sangat baik. Bahkan di sana terdapat hadis yang sahih, Iqra'u Yasin ala mautakum, bacalah Yasin kepada orang-orang yang mati daripada kalangan kamu. Jadi tidak hairanlah kalau di Malaysia dan juga di daerah Nusantara secara umumnya, bila berlaku kematian, orang akan baca Yasin. Di Indonesia digelar sebagai Yasinan. Di negeri Sarawak ini dikata sebagai membaca surah Yasin. Jadi amalan bacaan Yasin ini ada dalilnya, bukanlah dipolah oleh para ulama semata-mata. Ada dalilnya. Kalau ada dalil pun adalah dalilnya dhaif, bacaan Yasin itu adalah tidak dilarang pada bila-bila masa. Kalaupun ada dalil, ulama saja yang menyuruh supaya dibacakan Yasin, juga hal. Amalan baca Yasin itu ada larangan daripada Al-Quran atau hadis-hadis Nabi pada apa juga keadaan, kecuali lah orang itu datang haid, uzur masalan, maka baru ada larangan bacaan Yasin dibaca. Atau masuk ke Baitul Khala, tandas, baca Yasin dalam jamban contohnya, maka itu ada larangan. Namun bacaan Yasin di tempat yang mulia, yang bersih, adalah merupakan satu yang baik, bahkan ada larangan. Jadi Al-Imam Asy-Syaukani mengatakan wala farqa baina tilawati Yasin min al-jama'a al-hadirin 'inda al-majlis aw 'ala qabrih wa baina tilawati jami' al-Quran aw ba'dihi limayyit fi masjidihi aw baitihi. Jadi kata beliau, tidak ada beza baca Yasin itu secara beramai-ramai yang ditujukan kepada si mati ataupun di atas kubur, dengan bacaan di seluruh Quran, artinya 30 juzuk atau sebahagiannya, kepada si mati di masjid ataupun di rumahnya. Ini disebut dalam kitabnya yang berjudul Ar-Rasail As-Salafiyah, muka surat 46. Jadi amalan bacaan Yasin pada orang yang mati adalah sangat-sangat digalakkan, kerana kalau melihat hadisnya datang dengan fi'lul amr, yakni verb yang menunjukkan perintah. Iqra'u, iqra'u itu adalah menunjukkan plural, ramai, bacalah oleh kamu semua.
Baca apa? Baca Yasin. Bukan baca surat khabar atau baca WhatsApp di ketika orang mati. Baca Yasin. Kepada siapa? Ala mautakum, pada orang-orang yang mati daripada kalangan kamu. Oleh sebab itu tidak hairan orang-orang di Nusantara umumnya bila mati mereka akan bawa Yasin. Tapi di akhir-akhir ini orang-orang Wahabi begitu anti dengan Yasin. Hatta banyak berlaku bila ada kematian, tuan rumah yang beraliran Wahabi ini akan menahan orang-orang jamaah yang datang menziarahi mayat ataupun jenazah yang mau membaca Yasin. Mereka kata, si mau dibaca Yasin, bid'ah, dalalah, nanti mengazab si mati. Alangkah dangkalnya pemikiran mereka ini sehingga menganggap bacaan Yasin yang baik ini dianggap sebagai menyeksa kepada mayat. Jadi tuan-tuan, puan-puan, sidang hadirin, hadirat kasih sekalian, amalan bacaan Yasin adalah merupakan amalan yang baik. Kemudian yang kedua, berhubung mengadakan perhimpunan selepas kematian sebagaimana di Sarawak menjadi satu kemestian, bila berlaku kematian maka mereka akan berhimpun selama 7 hari setiap malam dengan tahlil dan bacaan Yasin. Jadi berhubung dengan masalah ini, ada hadis Nabi SAW yang diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri. Qala Rasulullah SAW, la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa haffathumul malaikah wa ghashiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullah fi man indah. Jadi ini hadis yang menyebutkan sabda Nabi SAW bila ada satu kaum berhimpun dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, ada halaqah zikir. Berzikir dalam halaqah itu, apa kata Nabi? Maka para malaikat akan haffathumul malaikah, para malaikat akan turun dan mengelilingi ahli zikir, dan turun juga rahmah dan turun juga sakinah. Jadi sebab itu amalan di Sarawak ini pada saya sangatlah baik. Bila mana majlis tahlil diadakan di rumah si mati dan bukan dipolah di masjid. Sebagaimana di Semenanjung pada hari ini ramai orang-orang yang sudah mula terpengaruh dengan faham Wahabi. Si mau lagi maulah tahlil di rumah, maulah tahlil di masjid. Apakah keistimewaan maulah tahlil di rumah? Di antara keistimewaannya akan turun malaikat dan akan turun rahmat kepada ahli keluarga si mati, dan akan turun sakinah, yakni ketenangan kepada ahli si mati. Jadi amalan zikir secara jama'i yang dibuat di rumah-rumah si mati ini adalah sangat baik. Turun rahmat, turun sakinah, turun para malaikah yang akan mudah-mudahan memberikan ketenangan kepada ahli si mati. Orang-orang Wahabi mengatakan Imam Syafi'i sendiri melarang amalan berhimpun selepas kematian yang disebut di dalam kitab sebagai maktam. Jadi orang-orang Wahabi menggunakan kaedah ini untuk menghentam orang-orang yang bermazhab Syafi'i melakukan tahlil di rumah dengan mengatakan wa akrah al-ma'atim wa hiya al-jama'ah in lam yakun lahum buka fa inna dhalika yujaddidu al-khuzn wa yukallifu al-mu'nah. Jadi kata beliau, Imam Syafi'i benci dengan amalan maktam, yakni berhimpun walaupun tidak menangis, kerana berhimpun selepas kematian ini menambahkan duka cita dan membebankan kepada waris si mati. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan maktam? Adakah maktam itu
amalan tahlil sebagaimana yang dilakukan di negara ini. Sebenar-benarnya maktam yang disebutkan oleh Imam Syafi'i dalam itu laisa kat-tahlil alladhi nahnu fih, bukanlah seperti amalan tahlil yang kita amalkan pada hari ini. Yang dimaksudkan dengan maktam oleh Imam Syafi'i itu adalah mereka yang duduk berhimpun di rumah itu limumarasatil buka 'alal mayyit, iaitu untuk melakukan tangisan dan ratapan kepada si mati. Jadi ini merupakan amalan jahiliyah zaman-zaman dahulu. Namun amalan yang seumpama ini adalah jauh sama sekali dengan apa yang dilakukan dalam majlis tahlil. Karena majlis tahlil itu adalah merupakan halaqah zikr, halaqah berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar turun rahmah, turun sakinah, turun malaikah yang mendatangkan kebaikan kepada ahli waris si mati, dan juga khususnya amalan yang dibaca itu dihadiahkan kepada si mati. Mudah-mudahan si mati akan mendapat keringanan kesusahan yang dihadapi pada 7 hari pertama di ketika telah dilahatkan di dalam kubur. Jadi amalan tahlil walaupun tidak berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan amalan yang dipandang baik ataupun disebut juga sebagai sunnah hasanah, yakni sunnah yang baik, dan bukan bid'ah dalalah sebagaimana yang dituduh oleh orang-orang Wahabi. Jadi orang Wahabi ini kita pun si faham juga, mulut seperti si ada insurans. Wallahu ta'ala a'lam wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.